Ditubuhkan pada 1 Julai 1997 di bawah Akta Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional 1997 dan mula beroperasi pada 1 November tahun yang sama. Setelah 19 tahun, RM47.2 bilion pinjaman telah pun diberikan kepada 2.6 juta pelajar di seluruh Malaysia, pinjaman menerusi Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. RM47.2 bilion dah diberikan. Berapa pulangan yang diterima balik oleh PTPTN setelah 19 tahun? Pengerusi PTPTN, Dato' Syamsul Anwar Nasarah yang juga ahli Parlimen Lenggong, boleh menjawab sendiri isu ini. Hari ini juga dalam sesi soal jawab pun dibangkitkan tentang pinjaman PTPTN, Dato'. Sebagaimana biasa, PTPTN merupakan jenama besar dan sentiasa mendapat perhatian rakyat di pelbagai peringkat. Sebab itu hari ini pun timbul lagi soalan berkaitan dengan PTPTN. Malah kalau kita lihat di sosial media, di mana peringkat pun perbincangan dibuat. Kerana kita tahu bahawa isu pendidikan negara ini penting sebenarnya. Sebab itu menjawab soalan tadi, sehingga September sebenarnya, kita telah pun memberi pembiayaan kepada 2.6 juta pelajar seluruh negara yang melibatkan pelbagai jurusan, diploma, ijazah, PhD dan sebagainya. Dan daripada jumlah berkenaan, sepatutnya daripada 47.3 bilion yang telah pun kita belanjakan, sepatutnya kita telah pun kutip sebanyak 18.3 bilion. Okay. Ini jumlah yang sepatutnya diterima. Ini sepatutnya kita terima daripada jumlah yang telah pun kita keluarkan. Tapi daripada jumlah tersebut yang hanya berjaya kita kutip ialah 9.6 bilion sahaja. Maknanya lebih sedikit daripada 50%, tapi masih lagi belum mencapai sasaran. Kerana sasaran sepatutnya ialah 18.3 bilion daripada jumlah yang telah pun kita keluarkan. Okey, daripada jumlah ini kita nak pecahkan pula yang ada yang tak bayar balik langsung. Memang kalau kita lihat daripada angka tersebut, sebenarnya 96 bilion tu telah pun bayar. Dan ada lagi yang jumlah begitu besar, itu 8.71 bilion yang belum berjaya dikutip. Okay. Ini dihadapi oleh PTPTN sekarang ini. Dan mereka, kalau kita boleh kategorikan, ia daripada kumpulan pertama ialah kumpulan yang bayar, tapi bayar secara ansuran, tidak konsisten. Yang kedua ialah kategori yang langsung tidak bayar, menutup pintu untuk sebarang rundingan, penjumpaan dan sebagainya. Ini kumpulan yang besar. Kumpulan ini melibatkan 753,058 orang. Suatu jumlah yang cukup besar yang melibatkan wang sekitar 51.19 bilion. Ini angka cukup besar. Kalau kita lihat wang yang tidak banyak dikutip ni, 8.71 bilion ni, sebenarnya dia boleh menampung perbelanjaan kita selama 2 tahun. Kerana PTPTN saja memerlukan setahun antara 4 hingga 5 bilion. Dan kalau kita ukur pula dari segi berapa jumlah pelajar yang boleh kita saja, daripada 8.71 bilion ini melibatkan pelajar, kalau kita kira purata 24,000 seorang pelajar kita bagi daripada jumlah ini, ia melibatkan 362,916 orang pelajar. Konsultasi ataupun rundingan yang telah pun dicuba untuk dibuat oleh PTPTN dengan pihak terbabit sampai ke tahap yang terpaksa senarai hitam oleh Jabatan Imigresen dan sebagainya, langkah susulan, sebab sasaran mesti ada kan di pihak PTPTN? Kita berpegang pada prinsip. Pertamanya, PTPTN mengamalkan prinsip berunding. Itu pertama. Dan kita berpegang pada falsafah mesra pelanggan. Langkah-langkah penguatkuasaan ini adalah langkah-langkah terakhir setelah senarai langkah-langkah yang sepatutnya kita buat tidak menemui jalan penyelesaian. Kita ada program-program taklimat, penerangan, sesi kaunseling, kita buat dengan agensi yang melibatkan bank negara dan sebagainya. Semua langkah-langkah ini kita buat, hanya langkah-langkah terakhir saja kita buat untuk membolehkan mereka berjumpa dengan kita. Sebenarnya, begitu mudah untuk berurusan dengan PTPTN. Kita boleh menggunakan hujung jari saja untuk menyelesaikan masalah. Yang penting, konsep rundingan itu yang rosak kita laksanakan. Ada maklum kat balas, kata mereka tak tahu bagaimana nak buka ruang untuk rundingan seterusnya. Ada juga tanya, boleh tak bayar balik kurang daripada jumlah ansuran asal? Pertama sekali, jumlah ansuran itu ditentukan bagaimana, berapa peratus daripada pinjaman, dan kalau ada yang berdepan dengan situasi tertentu,
apa cara? Antara kaedah rundingan yang kita buat ialah kita merujuk kepada semua pendapatan peminjam dan sebagainya. Kita boleh pertamanya membuat pensusuran, kita boleh buat penjadualan semula, kita susun balik, bayang balik sebagainya, dan banyak isu-isu yang berlaku boleh kita selesaikan. Misalnya, saya boleh maklumkan di sini. Antara isu ialah apabila pelajar-pelajar tamat universiti, mereka kata bahawa mereka tidak ada pekerjaan lagi, bagaimana nak bayar dan sebagainya. Sebenarnya, kalau mengikut syarat kita, memanglah selepas 6 bulan mesti selesaikan bayaran. Okay. Itu memang termaktub dalam perjanjian yang telah pun dipersetujui waktu kita mula-mula nak mendapat pembiayaan. Tetapi kita ada kaedah berunding di mana kita boleh strukturkan pinjaman, mereka boleh menangguh pembayaran sehingga 24 bulan. Okay. Mengikut kadar umur dan juga jumlah pinjaman. Maknanya rundingan boleh dibuat situ dan ia boleh dilakukan dengan begitu mudah dengan cara mereka datang berunding dengan kita di mana-mana 70 pejabat dan kaunter kita seluruh negara, di UTC, juga melalui ejen-ejen eksekutif masyarakat kita. Maknanya dari segi kaedah bayaran sebenarnya tidak sepatutnya tidak ada masalah sama sekali. Okey, pada pembentangan bajet 2017, Perdana Menteri ada mengumumkan tentang diskaun yang ditawarkan kepada tiga kumpulan peminjam PTPTN. Kita dengar dahulu apa yang diperkatakan Perdana Menteri pada 21 Oktober. Insentif berikut akan diberikan. Pertama, diskaun 15% atas baki hutang untuk penyelesaian penuh pinjaman. Kedua, diskaun 10% untuk bayaran sekurang-kurangnya 50% daripada baki hutang dalam sekali bayaran. Dan ketiga, diskaun 10% untuk bayaran balik melalui potongan gaji atau direct debit mengikut jadual bayaran balik yang ditetapkan. Inisiatif ini sebenarnya menjawab pelbagai persoalan dan begitu mengembirakan ramai peminjam kita kerana ramai yang meminta supaya potongan diskaun dibuat. Timbul isu kata bahawa kami potong gaji dah bulan Januari. So rugilah sebab buat sebelum pembentangan bajet. Saya cuma nak sebut di sini bahawa mereka juga mendapat nikmat tersebut. Maknanya potongan yang bermula 22 Oktober dia dengan sendirinya ditolak 10%. Satu lagi yang diberi dan diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perhentui ialah kita bagi geran sepadan kepada pelajar-pelajar sekolah kebangsaan yang terdiri daripada pelajar-pelajar darjah 1. Di mana jika mereka membuat simpanan di akaun SSPNI sebanyak RM50, PTPTN akan memberi RM50 sebagai geran sepadan. Apa falsafah sebenarnya? Ia sebenarnya adalah sebagai satu usaha untuk membudayakan amalan menabung. Kerana sampai satu peringkat nanti, PTPTN berharap supaya kebergantungan rakyat kepada pinjaman ini dapat kita kurangkan. Kita nak beralih kepada simpanan. Maknanya, jika mereka perlukan RM20,000, simpanan mereka ada RM10,000, mereka hanya pinjam RM10,000. RM10,000 diambil daripada simpanan. Ini budaya yang hendak kita tingkat dan galakkan. Inilah sebenarnya. Dan falsafah sebenar, apabila kerajaan mengumumkan diskaun 15 dan 10% ini sebenarnya kita bukan hanya nak mendapatkan bayaran balik kerana kita menghadapi masalah sebagaimana umum mengetahui. Sebenarnya wang itu kita mau pulangkan semula kepada peminjam baru. Itu yang kita harus sebutkan. Walau selepas diskaun diberi ini, yang lebih RM750,000 tu masih masih lagi PTPTN sukar untuk mencapai sasaran atau target yang nak dapatkan balik duit daripada kalau kita lihat sasaran kita setelah Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan mengumumkan ini, sasaran kita ialah kita harap akan berlaku peningkatan dari segi jumlah bayar balik daripada 30% kepada 40%. Maknanya peningkatan 10% di situ. Dan kita harap mereka-mereka yang tergolong di kalangan 753,000 ni akan segera berhubung dengan kita. Kita ada rekod mereka ini. Kebanyakan mereka bukan tidak bekerja, malah menjawat jawatan tinggi di sektor awam, di JLC kerajaan, di jabatan yang tertentu. Walaupun kita akui hakikat ada juga di kalangan mereka yang tidak bekerja. Tapi rebutlah peluang ini sebenarnya. Bayangkan, PTPTN membelanjakan tak kurang 4 hingga 5 bilion setahun.
kita perlukan jumlah ini untuk menaja 200,000 orang pelajar baru. Okay. Dan 400,000 orang pelajar sedia ada yang belajar di universiti. Sebahagiannya perlu kita gunakan untuk membayar dan memulangkan wang yang kita pinjam daripada suku Angah. Okay. Wang ini kita harap dapat kita gunakan daripada kutipan balik yang kita boleh daripada pelajar. Jaminan daripada pengerusi PTPTN kalau peminjam nak runding, tak ada masalah? Ya, kita... Tak akan ada masalah daripada... InsyaAllah. Dan saya bagi jaminan, datang berunding dengan kita, tunjukkan apa masalah, kita akan cari jalan yang terbaik. Okay. Kerana kita berpegang pada pasal baik. Boleh ke PTPTN sendiri? Boleh ke PTPTN, ke mana-mana pejabat kita di seluruh negara. Online juga boleh? Online dan sebagainya. Okey. Dan PTPTN juga menyasarkan bahawa peningkatan kutipan bayaran balik secara bulanan 5 hingga 10% melalui pelaksanaan kaedah bayaran secara debit langsung. Betul-betul, eh? Ya. Kaedah yang mula dilaksanakan bulan ini merupakan hasil kerjasama antara PTPTN dan Bank Islam, dan usaha sama tersebut bertujuan memudahkan peminjam PTPTN untuk membuat bayaran balik tanpa sebarang charge tambahan. Saya Hani Muhili, salam hormat.